Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera buat semua. Nama saya Muhammad Aiman bin Azmi, pelajar Diploma in Marine Engineering Technology Semester 4. Untuk pengetahuan, saya merupakan Presiden Student Representative Committee 2023. Antara pencapaian tertinggi dari sudut pembangunan pelajar, saya telah mewakili peringkat universiti ke satu peringkat yang tertinggi di international lah, di Vietnam pada tahun lepas, iaitu Second ASEAN Student Competition dalam Business Model Canvas. Dan untuk pengetahuan, Universiti Kuala Lumpur mewakili MIMET telah menjuarai di peringkat international dalam banyak-banyak negara di Vietnam pada tahun lepas. Uniknya di MIMET, saya dapat mempelajari banyak bidang kepimpinan dan juga saya dapat mengimplementasikan di peringkat luar. Maksudnya saya berkecimpung dalam NGO dan sebagainya. Daripada situ kita lihat keterkakangan ataupun keterbatasan untuk pelajar, tiada batasan sebenarnya. Daripada situ bukanlah untuk belajar sahaja, explore the MIMET. Harapan saya selaku Presiden SRC, saya mengharapkan lebih ramai pelajar untuk belajar dalam kurikulum ini. Tak semestinya awak belajar dalam sudut akademik. Tiap sini ada banyak sebenarnya. Kita lebih kurang 20 kelab dan awak sendiri ada peluang dan awak kena rebut peluang tersebut.